Gede TV KPM. Assalamualaikum dan selamat pagi. Anda sedang menyaksikan Teroka Didik TV KPM bersama-sama dengan saya Azhar Hilmi. Apa khabar kepada anda semua? Saya harap semua berada dalam keadaan baik, sihat dan sejahtera. Dan yang paling penting sekali, sentiasa mematuhi SOP. Kan, kalau kita tengok, kita telah pun dibenarkan untuk dine-in ataupun kita kata makan di kedai. Tetapi ingat, untuk mereka yang makan di kedai ataupun perlu untuk keluar, pastikan SOP sentiasa terjaga. Pakai face mask, kalau lagi baik pakai double face mask kan. Juga yang paling penting juga adalah kita nak kena sentiasa sanitasi tangan kita, jaga penjarakan fizikal. Moga-moga kita dapat turunkan kadar penularan wabak COVID-19 ini. Baik, kita bersama dengan cikgu kita pada pagi ini. Hai cikgu, apa khabar? Hai, khabar baik. Okey, kita bersama dengan cikgu Maradapu Somonaidu, anak lelaki Maria daripada SMK Convent Green Lane, Pulau Pinang. Okey cikgu, mungkin sebagai permulaan ataupun sebagai orang kata apa, permulaan awal ni, mungkin ada orang kata tak kenal maka tak cinta. Ya, nak berkenalan dengan lebih dekat lagi dengan cikgu kita. Mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu. Silakan. Okey, nama cikgu, Maradapu Somonaidu, anak lelaki Maria. Boleh panggil cikgu Somu. Cikgu berasal daripada negeri Kedah tapi mengajar di SMK Convent Green Lane, Pulau Pinang. Okay. Dan merupakan tahun ke-11 dalam bidang pendidikan. Baik. Dan saya merupakan jurulatih utama untuk pendidikan moral untuk negeri Pulau Pinang. Baik, itu dia. Nama panggilan tadi Cikgu Somu, cikgu. Ya, yeah, betul. Alright, saya sangat teruja bersama dengan Cikgu Somu pada hari ini sebab aura yang Cikgu Somu bawakan kepada kita semua pada hari ini sangat luar biasa dan aura yang sangat positif. Baik cikgu, tadi kita dah sebut kenaan dengan SOP cikgu, kan kita tak boleh cakap sahaja, maka kita juga kena laksanakan. Macam saya dan cikgu, kami menjaga penjarakan fizikal kami sekurang-kurangnya 1 meter, kami pakai pelitup muka dan cikgu kita ada cecair pembasmi kuman cikgu untuk kita gunakan. Okey, silakan cikgu. Okey, terima kasih. Baik, ini kalau anda dekat rumah tidak ada cecair pembasmi kuman, gunakan saja air dan juga sabun untuk kita gunakan. Objektifnya sama, jaga kebersihan. Yang paling penting, kita nak menurunkan kadar jangkitan COVID-19 ini. Baik, cikgu, saya takkan keseorangan. Betul. Dan kita takkan berdua sahaja sebab ada murid-murid yang akan bersama dengan kita pada pagi ini yang turut sama nak belajar untuk mata pelajaran pendidikan moral dan juga tajuk ataupun topik yang kita bawakan pada pagi ini, kedaulatan negara tanggungjawab bersama, sangat berkaitan dengan lagu yang kita nyanyikan di awal tadi, cikgu. Dengan sambutan Bulan Kebangsaan sekarang. Itu dia, betul. Kan, kalau kita tengok, Bulan Kebangsaan kita pada tahun ini membawakan temanya Malaysia Prihatin. Walaupun kita dalam suasana pandemik, tidak menjadi halangan untuk kita terus bangga menjadi anak Malaysia. Hashtag kita jaga kita. Baik, kita nak persilakan rakan-rakan saya daripada SMK Convent Green Lane, Pulau Pinang untuk masuk ke studio pada pagi ini. Alright, itu dah. Hai, selamat pagi. Apa khabar semua? Sihat ke? Sihat. Sihat. Wah, aura sihat. Sama macam cikgu lah. Aura yang cikgu bawakan pagi ini sama dengan murid-murid yang berada di Gemik pada pagi ini. Sangat happening dan juga sangat, orang kata apa, auranya sangat luar biasa lah. Kan, semua muka manis je. Baik, kita nak berkenalan cikgu dengan murid-murid kita pada pagi ini. Kita mulakan dengan Pritika. Silakan Pritika. Selamat pagi Abang Azhar dan Cikgu Somu. Nama saya Pritika Nagaraj. Boleh panggil saya Pritika ataupun kalau nak lagi pendek boleh je panggil Priti. Panggil apa tadi? Pit. Pit? Ya. Wah, ini sama lah nama dengan producer kita ni. Okey, baik. Kita teruskan dengan murid kita yang seterusnya, Nan Pason. Silakan. Hello, selamat pagi kepada Abang Azhar dan Cikgu Somu. Selamat pagi. Nama saya Nan Pason. Boleh panggil saya Bell. B-E-L-L-E, Bell. Bell, ya. Yeah. Baik, terima kasih. Cikgu sebut Sawadika. Adakah murid kita ni daripada Thailand, cikgu? Dia kaum Siam. Okey, baik. Yep. Sawadika. Sawadika. Baik, itu dia. Wah, seronoklah kita, murid-murid kita. Kenalah dengan
orang kata apa, negara kita, rakyat yang berbilang kaum. Berbilang kaum, berbilang bangsa dan juga berbilang agama. Baik, kita teruskan dengan murid kita yang seterusnya, Shalini. Silakan. Hai semua, selamat sejahtera. Nama saya Shalini Dayanandan dan kamu boleh memanggil saya sebagai Shalini. Baik, terima kasih Shalini. Seterusnya, Nge Singke. Yeah, betul kan saya kalau saya salah? Baik, silakan. Betul, betul. Hai semua, selamat pagi. Nama saya Ng Singke, boleh panggil saya Singke. Baik, Singke. Terima kasih banyak-banyak, Singke. Seterusnya, Lau Yini. Silakan. Hai, selamat pagi semua. Nama saya Lau Yini. Boleh panggil saya Lau atau Yini. Lau Yini mungkin kena buka mikrofon. Lau Yini. Kita tak dapat nak dengar suara Lau Yini. Tak dapat dengar. Baik, silakan. Hai semua, selamat pagi. Nama saya Lau Yeni. Boleh panggil saya Lau atau Yeni? Baik, boleh panggil Lau atau Yeni. Terima kasih, Lau atau Yeni. Ini nampak macam nak main games je. Baik, itu dia. Seterusnya, yang terakhir kita ada Emeline. Silakan. Hai, salam sejahtera semua. Saya Emeline Talin Chin dan boleh panggil saya Emeline. Emeline. Okey, terima kasih semua rakan-rakan saya yang hadir pada pagi ini, cikgu, dan saya kena percaya yang mereka berada di rumah juga sedang menonton. Ya, yeah, betul. Saya pasti semua pun sedang bersemangat dan bertenaga pagi ini sebab topik dan juga mata pelajaran yang kita nak bincangkan ataupun kita nak belajar pada pagi ini adalah mata pelajaran yang sangat kena dengan jiwa kita semua rakyat Malaysia. Okey, tapi sebelum tu cikgu, kita nak tahu jugalah apa yang kita nak tekankan ataupun apa yang cikgu nak tekankan dalam pembelajaran kita pada pagi ini untuk mata pelajaran pendidikan moral ni, cikgu. Okey, standard pelajaran untuk pada hari ini kita akan belajar tentang yang pertama, ciri-ciri negara berdaulat. Baik. Yang kedua, kepentingan sikap kedaulatan setiap rakyat Malaysia. Yang ketiga, kesan pengabaian. Dan yang keempat, cabaran serta perasaan apabila mereka menjadi warga negara Malaysia yang mengamalkan mengutamakan kedaulatan negara. Baik, itu dia. Saya dengar cikgu cakap pun sangat mencetus rasa yang sangat bersemangat, cikgu. Akan rasa berkobar-kobar nak teruskan perjalanan penerokaan kita pada pagi ini, cikgu. Ya, kan, sebab kita sebagai rakyat Malaysia ni, siapa lagi yang nak jaga negara kita? Siapa lagi yang nak menghormati kedaulatan negara kita kalau bukan kita sendiri? Tapi sebelum tu, kita nak berhenti rehat seketika, kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Tahukah anda, Rukun Negara adalah ideologi kebangsaan Malaysia yang telah dibentuk pada 31 Ogos 1970 oleh Majlis Gerakan Negara, iaitu setahun selepas berlakunya tragedi 13 Mei 1969. Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya, Azhar Hilmi. Kita dah tak sabar sebenarnya nak teruskan penerokaan kita pada pagi ini untuk mata pelajaran pendidikan moral dan topik kita, kedaulatan negara, tanggungjawab bersama. Tapi sebelum itu, saya difahamkan kita ada sediakan satu video laungan kemerdekaan untuk tontonan kita semua. Kita saksikan dulu video ini. Merdeka! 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 Tibalah saat yang bersejarah. Bendera persekutuan dinaikkan dan dengannya harapan dan cita-cita bangsa. Lambang negara. Baik, itu dia satu momen yang sangat-sangat luar biasa dan tidak akan dilupakan oleh rakyat Malaysia tanggal 31 Ogos
1957. Baik, Cikgu Somu, kita nak tanya dengan cikgulah. Mungkin apakah penerokaan kita ataupun kita nak kaitkan dengan video yang kita tonton sebentar tadi dengan mata pelajaran kita pendidikan moral kita pada pagi ini, cikgu. Okey, ya Zahara. Hari ini kita akan menerokai tajuk berkaitan tentang kedaulatan negara. Ya. Apabila kita melihat kepada tajuk kedaulatan negara, salah satu ciri negara berdaulat adalah negara yang bebas daripada penjajah. Baik. Negara yang bebas daripada penjajah dan buktinya adalah apabila kita telah mendapat kemerdekaan pada tanggal 31 pada tahun 1957, itu adalah merupakan satu hari yang memang merupakan negara kita adalah negara yang berdaulat, membuktikan bahawa kita adalah sebuah negara yang berdaulat. Ya. So that's why saya telah menunjukkan video berkaitan tentang lawangan kemerdekaan. Baik, itu dia. So ini orang kata apa, kena dengan kita cikgu dalam bulan kebangsaan ni, cikgu, untuk kita nak terus merasai, menjiwai para semangat dan juga mereka-mereka ataupun kita kata sebagai pejuang-pejuang kemerdekaan terdahulu akan dalam nak memerdekakan negara kita. Baik cikgu, kita teruskan cikgu penerokaan kita, cikgu, silakan. Okey, murid-murid sekalian, ya. Okey, tadi cikgu telah tayangkan satu video berkaitan tentang lawangan kemerdekaan. Okey, selain daripada itu, saya nak murid-murid menerangkan, memberikan contoh-contoh ciri-ciri kedaulatan negara. Baik. Silakan. Okey, saya nak jemput yang pertama, saudari Nan Pason. Nan Pason, silakan Nan Pason. Yes. Ciri-ciri negara berdaulat, right? Okey, so I think negara kita maju yang dan tetap tetap stabil dalam bidang ekonomi, politik serta sosial. Yeah, that's my answer. Okey, betul Lan Pason, ya. Okey, ciri yang pertama adalah negara kita stabil dalam bidang ekonomi dan politik. Okey, bagus. Terima kasih Lan Pason. Okey, dijemput yang kedua adalah Lau. Okey, Lau, bagaimana pula Lau? Apakah ciri sebuah negara berdaulat? Silakan Lau. Pada pendapat saya, ciri identiti sebuah negara berdaulat ialah negara tersebut mempunyai identiti sendiri seperti lagu negara, bendera negara dan jantan negara. Terima kasih. Okey, betul Lau, eh. Okey, seperti mana Lau beritahu tadi, kita mempunyai identiti nasional yang tersendiri, seperti cikgu telah bawa ke sini. Yang pertama identiti kita, kita ada bendera Jalur Gemilang. Kita ada parlimen, kita ada rukun negara, kita ada bahasa kebangsaan. Itu adalah antara contoh-contoh di mana kita mempunyai identiti nasional yang tersendiri berbanding dengan negara lain. Okey, seterusnya saya menjemput Pritika pula. Okey, Pritika, apakah ciri negara berdaulat, Pritika? Silakan Pritika. Dari pandangan saya, ciri negara yang berdaulat yang lain adalah negara kita mempunyai masyarakat yang berbilang kaum yang mengamalkan sikap perpaduan. Ya, betul lah Zahara. Itu uniknya kita. Ya, itulah keunikan negara kita, di mana kita mempunyai pelbagai bangsa. Betul. Dan setiap bangsa yang berada dalam negara kita, kita bebas mengamalkan agama kita. Betul. Itulah satu keunikan. Dan yang paling penting, cikgu, saya nampak adalah kita dapat memahami budaya kaum lain dan juga kita dapat memahami adat kaum lain. So secara tidak langsung sebenarnya ini memberi orang kata apa, satu suasana yang sangat harmoni. Akan kita dapat saling bertolak ansur, saling tolong-menolong dan sebagainya. Okay, baik, setuju cikgu dengan pandangan Azhar. Okey, seterusnya terakhir pula cikgu ingin menjemput Eng Zeke. Okey, Eng Zeke pula. Apakah ciri sebuah negara berdaulat, Eng Zeke? Baik. Okey, ciri yang seterusnya ialah negara kita mempunyai bendera tersendiri iaitu Jalur Gemilang. Okey, tepatnya seperti mana yang saya beritahu tadi Azhar, identiti nasional kita. Okey, so seterusnya cikgu pula akan meringkaskan, eh. Kalau murid-murid tengok pada paparan slide cikgu, memang cikgu letak yang pertama, negara kita mempunyai sistem parlimen, kita mempunyai identiti nasional seperti bendera, Jalur Gemilang dan lain-lain. Ekonomi yang stabil, perpaduan kaum serta sistem beraja. Itu merupakan salah satu ciri negara-negara berdaulat. Okey, secara ringkasnya, contohnya, kita mempunyai identiti nasional seperti bendera, jata negara, prinsip negara,
Seterusnya, lagu kebangsaan. Yep. Yang kedua, kita mempunyai sistem pemerintahan yang tersendiri. Mm-hmm. Seperti pemisahan antara perundangan, yep, kehakiman dan juga eksekutif. Mm-hmm. Dan kita juga merupakan negara yang mengamalkan sistem raja berperlembagaan. Walaupun kita merupakan sebuah negara berdemokrasi. Yep. Sistem demokrasi negara kita berbeza dengan negara-negara demokrasi yang lain dalam, mm-hmm, dunia ini. Baik. Yang ketiga, kita juga bebas dari pengaruh luar. Mm-hmm. Seperti perpaduan rakyat, kita, yep, bebas daripada penjajah dan, mm-hmm, lain-lain. Ini merupakan antara ciri-ciri negara berdaulat. Baik, itu dia. Dan ini sebenarnya bukan sekadar kita katakan dari sudut rakyat yang berbilang kaum bangsa dan agama keunikan. Sebenarnya ya, betul lah. Sistem negara kita juga ada keunikan yang tersendiri. Dan cikgu, betulkan saya kalau saya salah. Ini tadi cikgu sebut berkenaan dengan sebagai identiti kita. Ya, betul. Dan mungkin satu pesanan yang boleh saya ingatkan diri saya dan mungkin ada adik-adik kat luar sana yang mana kadang-kadang kita suka, mungkin kita nak buat satu kandungan ataupun kita kata sebagai konten sendiri, tapi jangan sampai kita tidak menjaga kita punya bendera kita, adab kita dengan jati diri ataupun identiti negara kita. Itu yang paling penting. Baik, cikgu. Okey, terima kasih Azhar. Ya. Memang bendera merupakan satu identiti, mm-hmm, bagi negara kita. Ya. Orang luar akan kenali negara kita dengan bendera kita. Ya. Mm-hmm. Itu merupakan salah satu identiti nasional kita. Baik. Dan merupakan ciri kepada negara yang berdaulat. Mm-hmm. Okey, ya, seterusnya pula, selain daripada ciri-ciri Azhar, kita, ya, akan melihat yang kedua pula. Kenapa? Apa kepentingan kita perlu mempertahankan kedaulatan negara? Ya. Okey, mari kita akan tanya murid-murid saya. Baik, okay, silakan cikgu. Murid-murid sekalian, ya. Okey, mari kita akan lihat. Okey, yang pertama, cikgu ingin menjemput. Okey, Emmeline. Okey, Emmeline, boleh tak berikan kepada cikgu apakah kepentingan kita perlu mengamalkan kedaulatan ini? Kenapa setiap rakyat Malaysia perlu mengamalkan, mengutamakan kedaulatan, Emmeline? Dipersilakan, Emmeline. Baik, silakan, Emmeline. Okey, so kepentingan mempertahankan kedaulatan negara, kita dapat mengekalkan keharmonian negara dan rakyat, mm-hmm, dan dapat meningkatkan nama dan imej negara pada peringkat antarabangsa. Okey, tepat Azhar. Eh? Yeah. Memang kita dapat mengekalkan perpaduan rakyat pelbagai kaum. Yeah. So salah satu ciri kita tadi adalah perpaduan. Mm-hmm. So apabila kita mengutamakan kedaulatan, perpaduan kita dapat dikekalkan. Yeah. Mm-hmm. Okey, terima kasih Emmeline. Okey, seterusnya cikgu ingin jemput Shalini pula. Okey, Shalini, bagaimana? Apa kepentingan mempertahankan kedaulatan negara, Shalini? Baik, silakan Shalini. Bagi saya, rakyat kita harus mempertahankan kedaulatan negara bagi meningkatkan rasa cinta atau sayang terhadap negara kita, bagi mengukuhkan semangat patriotik dalam individu. Baik, itu dia cikgu. Kalau kita tengok pandangan murid-murid kita ataupun rakan-rakan saya yang berada di Google Meet, semua mempunyai orang kata apa, satu kefahaman yang sangat jelas. Ya, kan betul. Kalau bukan kita yang nak pertahankan, kalau bukan kita yang nak memupuk rasa cinta, siapa lagi cikgu? Betul kan cikgu kan? Mm-hmm. Di mana sekolah ataupun pendidikan memainkan peranan, yeah, yang penting untuk, mm-hmm, memupuk semangat dari bangku sekolah lagi. Yeah. So di sini peranan pendidikan, terutamanya pendidikan keagamaan dan, mm-hmm, pendidikan moral, mempunyai satu tanggungjawab yang besar, yeah, untuk memupuk semangat patriotisme, mm-hmm, dalam kalangan pelbagai kaum. Baik cikgu. Mm-hmm. Okey, seterusnya pula cikgu ingin jemput Pritika. Okey Pritika, apakah kepentingan kita mempertahankan kedaulatan negara, Pritika? Baik, silakan Pritika. Pada pendapat saya, kepentingan lain adalah untuk membina ataupun mengekalkan sebuah sistem pentadbiran politik yang stabil serta mentadbir mengikut kesesuaian negara sendiri tanpa mengikuti pihak luar. Mm-hmm. Ya, tepat sekali ya, jawapan, yeah, Pritika. Mm-hmm. Sebenarnya Azhar, sistem, yeah, pemerintah negara kita jauh berbeza dengan negara lain. Mm-hmm. Kita merupakan sebuah negara demokrasi, mm-hmm, tapi demokrasi berperlembagaan dengan raja berperlembagaan. Okay. Itulah perbezaan keunikan negara kita, yeah, berbanding dengan negara-negara demokrasi seperti Amerika, mm-hmm, dan negara India, di mana mereka tidak mengamalkan sistem beraja. Mm-hmm. Tapi negara kita sistem beraja dengan sistem demokrasi.
dua sekali. Itu adalah satu keunikan dalam sistem pentadbiran negara kita. Baik, itu dia cikgu. So kita dapat orang kata apa, rasa sangat beruntung cikgu sebenarnya. Ya, betul. Kita dapat merasai ataupun menikmati kesemua keunikan-keunikan ini yang tersendiri yang ada. Baik cikgu. Mengikut acuan kita yang tersendiri. Ya, itu dia. Baik cikgu, kita teruskan penerokaan kita cikgu. Okey, seterusnya cikgu ingin menjemput Nan Pason. Okey, Nan Pason pula. Apa kepentingan kita perlu mengamalkan kedaulatan negara, Nan Pason? Silakan Nan Pason. Alright, so menjamin nama negara dari tercemar akibat mengikut tunjuk ajar pihak luar. Yeah. Okey, so dengan kita mengamalkan konsep kedaulatan, kita dapat menjamin kedaulatan negara daripada musuh luar ataupun daripada anasir-anasir luar. Baik. Ataupun daripada perkara-perkara yang luar. Okey, terima kasih murid-murid sekalian ya. Okey, mari kita akan lihat dah Azhar secara ringkasnya apa kepentingan kita perlu mempertahankan kedaulatan negara. Baik. Yang pertama, maruah negara kita akan terjaga. Contohnya kita tidak terpengaruh dengan perkara-perkara subversi. Apa yang dimaksudkan sebagai anasir subversi bermaksud perkara-perkara yang boleh menjejaskan kedaulatan negara. Baik. Contohnya pemberontakan dan lain-lain. Itu merupakan antara contoh-contoh anasir subversi. Okey, yang kedua pula, dapat mengekalkan kestabilan politik negara kita. Baik. Di mana pemerintahan negara kita mengikut acuan yang tersendiri. Seperti mana yang saya jelaskan kepada Azhar tadi dengan murid-murid, kita ada sistem beraja dengan sistem demokrasi. Two in one. Itu adalah satu yang istimewa dalam negara kita. Dan yang ketiga pula, dapat mengekalkan kemerdekaan negara kita. Itu yang penting sangat sebab kita dah bebas daripada penjajah dan setiap rakyat Malaysia harus mempertahankan kemerdekaan negara kita. Ya. Dan yang terakhir pula, kita dapat meningkatkan semangat patriotik. Contohnya, kita menyambut Hari Kebangsaan setiap tahun. Yeah. Dan juga untuk pengetahuan murid-murid dan Encik Azhar, walaupun kita dalam musim pandemik, walaupun murid-murid berada dalam rumah, semua sekolah diminta oleh kerajaan, oleh KPM untuk menganjurkan aktiviti-aktiviti melalui atas talian. Baik. Pelbagai aktiviti sedang berlangsung di peringkat sekolah dan di peringkat kebangsaan. Yeah. So itu merupakan adalah salah satu kepentingan untuk kita dapat mengekalkan kedaulatan mereka, kedaulatan negara kita dari bangku sekolah lagi. Ya, itu dia. Baik, kita rasa sangat saya rasa sangat bersemangat dengan apa yang disampaikan oleh cikgu. Dan sebenarnya daripada apa yang cikgu sampaikan tadi, sebenarnya cikgu, tidak ada orang yang boleh ubah negara kita, tidak ada orang yang boleh ubah diri kita, melainkan semuanya bermula dengan diri kita sendiri. Ya, betul. Nakkan negara yang baik, nakkan negara yang penuh dengan kecintaan dan kasih sayang, mestilah bermula dengan diri kita untuk mencintai dan berkasih sayang. Baik cikgu, kita nak berhenti rehat seketika cikgu. Ya, boleh. Kembali selepas ini dalam teroka untuk kita teruskan penerokaan kita pada pagi ini untuk subjek ataupun mata pelajaran pendidikan moral. Selepas ini dalam teroka Didik TV KPM. Didik TV KPM. TV KPM. Tahukah anda, perlembagaan merupakan satu koleksi atau dokumen undang-undang yang menggariskan institusi-institusi kerajaan, hak-hak rakyat serta had dan tanggungjawab kepada mereka. Baik, kembali dalam teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Kita nak teruskan penerokaan kita untuk mata pelajaran pendidikan moral dengan topik kita pada pagi ini, kedaulatan negara, tanggungjawab bersama. Tadi cikgu dah sebut berkenaan dengan kepentingan cikgu. Kenapa perlunya kita mempertahankan kedaulatan negara kita? Dan yang paling penting, bukan untuk dipermainkan. Ya, mungkin betul. Cikgu, kita nak teruskan penerokaan kita pagi ini. Terima kasih, Zahar. Okey, seterusnya kita akan melihat. Tadi kita telah pun melihat ciri negara berdaulat. Baik. Yang kedua, kepentingan kita perlu mengekalkan kedaulatan negara. Dan yang ketiga, sudah tentu cabaran yang dihadapi. Cabaran yang dihadapi oleh negara kita untuk memastikan kedaulatan ini terus terjaga. Yeah. Okey, mari kita akan mendengar pandangan pelajar pula. Okey, yang pertama, cikgu ingin menjemput Lau. Lau, apakah cabaran yang bakal ataupun yang sedang dihadapi oleh negara kita untuk mengekalkan kedaulatan negara kita? Baik, silakan Lau.
Saya kira mungkin ada sedikit masalah teknikal cikgu. Okey, tak apalah. Okey, saya akan teruskan dengan okey, Pritika pula. Okey, Pritika, boleh tak berikan apakah cabaran yang dihadapi oleh negara kita untuk memastikan setiap rakyat Malaysia mengamalkan prinsip ataupun konsep kedaulatan ini? Baik, silakan Pritika. Dari pandangan saya, pada masa kini cabaran yang paling ketara adalah penyebaran berita palsu dan berita sah yang akan menjejaskan perkembangan negara pada masa kini. Hal berlaku terutamanya dalam situasi kini dengan pandemik COVID-19 dan pada masa inilah banyak berita palsu tersebar tanpa mengambil berat tentang kesahihan sesuatu perkara. Okay, tepat sekali jawapan Pertika Zahar. Memang jangan pasti, tidak pasti jangan kongsi. So untuk kita nak memastikan kesahihan sesuatu maklumat, kita boleh layari laman web sebenarnya.my. Laman web di bawah kerajaan kita di mana untuk memastikan kesahihan sesuatu maklumat ataupun berita. Tepat sekali. Cikgu, bila tadi Pritika sebut berkenaan dengan penyebaran berita palsu, saya teringat cikgu waktu di awal-awal PKP tahun lalu yang mana ada penyebaran berita palsu sehinggakan rakyat Malaysia melakukan pembelian secara panik. Sehinggakan ada yang sedih tak dapat nak beli barang. So ini kesan cikgu kesan penyebaran berita palsu sebenarnya memberi kesan kepada rakyat kita dan diri kita sebenarnya. So elakkanlah penyebaran berita palsu. So itu merupakan salah satu cabaran yang besar sebab dulu lain, sekarang dengan media sosial, WhatsApp dan lain-lain, dengan pelbagai Telegram dan lain-lain, ada ramai pihak, segelintir pihak, bukan ramai, segelintir pihak yang tidak bertanggungjawab. Mereka selalu menyebarkan berita-berita yang palsu. Dan berita palsu ini boleh mengugat keamanan negara, politik negara, pentadbiran dan lain-lain. So kesannya memang tinggi kalau kita menyebarkan berita palsu. So murid-murid, jangan menyebarkan berita palsu. Kalau tidak pasti, jangan kongsi. Okey, seterusnya pula, cikgu ingin menjemput Emeline. Emeline, bagaimana pula selain daripada penyebaran berita palsu, apakah cabaran yang kedua? Baik, silakan Emeline. Pada pendapat saya, cabaran yang untuk mengekalkan kedaulatan negara kita ialah untuk mengekalkan perpaduan dalam kalangan rakyat dari berbagai-bagai bangsa dan memupuk semangat cinta dalam negara dalam kalangan generasi muda. Okey, bagus. Tepat jawapan Emeline. Walaupun kita negara yang pelbagai kaum, sebenarnya untuk memastikan perpaduan ini sentiasa terjaga itu merupakan satu cabaran yang besar. Sebab setiap kaum yang ada dalam negara kita daripada latar belakang yang berbeza, bahasa yang berbeza, budaya yang berbeza. So kerajaan mempunyai tanggungjawab yang besar untuk memastikan setiap kaum yang berbeza ini mereka sentiasa di bawah satu bumbung. Itu merupakan satu cabaran yang besar. Dan kat sini sistem pendidikan memainkan peranan yang besar. Di mana aktiviti sukan, sambutan kemerdekaan, kebangsaan dan lain-lain aktiviti di peringkat sekolah memang dapat mewujudkan perpaduan dalam kalangan pelajar. Baik, itu bila cikgu sebut macam tu cikgu, saya teringat kalau kita tengok bukan sekadar bangsa dan agama, yang mana kalau kita tengok perbezaan negeri juga membawa kepada dialek ataupun bahasa yang berbeza, yang memberi maksud yang berbeza juga cikgu. Contohnya negeri Kedah dengan dialek sendiri, dengan Kelantan, Terengganu, dengan orang Johor, setiap dengan Sabah Sarawak pula dengan dialek yang bersendirian. Tapi apa yang penting, walaupun kita berbeza bahasa, berbeza agama, latar belakang dan lain, tapi kerajaan mempunyai satu tanggungjawab yang besar untuk memastikan perpaduan ini sentiasa dijaga. Betul cikgu. So itu adalah cabaran yang kedua. Okey, seterusnya pula cikgu ingin menjemput Shalini. Okey, Shalini, bagaimana pula, apakah cabaran selain daripada penyebaran berita palsu yang kedua untuk mewujudkan perpaduan, apakah cabaran yang ketiga yang dihadapi oleh negara kita untuk memastikan mengekalkan kedaulatan negara? Baik, silakan Shalini. Dari segi ekonomi dan sosial pula, apabila negara kita tidak stabil atau secara lebih terang kita tidak seimbang dengan negara-negara maju yang lain, ia juga akan terjejas kedaulatan negara kita juga.
Okey, tepat sekali ya jawapan Shalini, walaupun penerangannya tak begitu sangat. Okey, sebenarnya latar belakang ekonomi yang berbeza. Okey, dan seperti mana yang kita tahu, latar belakang ekonomi luar bandar dengan bandar, latar belakang dari negeri yang berbeza, contohnya kemajuan ekonomi yang berbeza di setiap negeri, itu akan menyebabkan untuk kita mewujudkan, mengekalkan kedaulatan negara. Baik, so, itu pun peranan yang sangat penting juga, cikgu, kepada penyumbang kepada kemajuan dan juga kedaulatan negara kita, cikgu. So, ekonomi yang setara ataupun seimbang di semua negeri sangat penting dalam hal ini. Baik. So, untuk mewujudkan ekonomi yang seimbang itu memang kerajaan akan menghadapi pelbagai cabaran. Baik. Ataupun rakyat pun akan menghadapi pelbagai cabaran. Okey, seterusnya saya nak jawapan yang terakhir daripada saudari Nan Pason. Baik, silakan Nan Pason. Alright, so pada pendapat saya, kuasa besar yang lain kadang-kadang akan melalukan tindakan yang akan mengugat ataupun mencabar keamanan negara kita. Okey, baik. Saya setuju dengan jawapan Nan Pason, iaitu pengaruh daripada kuasa luar juga menjadi satu cabaran. Contohnya kita negara Malaysia, kita mempunyai norma yang tersendiri, baik, budaya yang tersendiri. Dan disebabkan kita dalam zaman globalisasi ini akan ada cabaran daripada budaya luar boleh menjejaskan norma masyarakat kita. Sebab kita negara Malaysia mempunyai acuan yang tersendiri, di mana kita very special, unique. Betul, compared to negara-negara Eropah yang lain. So, yang itu pun boleh mengugat kedaulatan negara kita. Okey, so terima kasih ya pelajar-pelajar, murid-murid sekalian. Okey, mari kita akan lihat secara ringkas apakah cabaran yang pertama, penyebaran berita palsu. Yang kedua, taraf ekonomi dan sosial yang tidak seimbang dalam kalangan rakyat. Yang ketiga pula berkaitan tentang rakyat kurang mempunyai jati diri, terutamanya dalam kalangan remaja-remaja sekarang, mereka tidak begitu mempunyai penghayatan nilai patriotisme. Dan yang keempat pula berkaitan tindakan kuasa besar ataupun kuasa luar yang cuba mengancam kedaulatan negara kita. Dan yang terakhir pula berkaitan tentang perpaduan negara kita juga boleh mengugat kalau kita tidak mengamalkan prinsip ataupun kedaulatan, dalam ciri-ciri kedaulatan dalam negara kita. Baik, itu dia. Terima kasih banyak Cikgu Somu atas penjelasan ataupun penghuraian yang cukup jelas dan padat sebentar tadi. Bila saya cukup tertarik dengan apa yang Cikgu sebut berkenaan dengan budaya ataupun anasir luar yang mampu membunuh karakter dan juga jati diri kita sebagai rakyat Malaysia. So, sewajibnya kita sebagai rakyat Malaysia, saya nak cakap kepada diri saya lah, terutamanya untuk terus menjaga menjaga jati diri dan juga personaliti kita sebagai rakyat Malaysia, insyaAllah. Baik, kita nak berhenti rehat seketika. Kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. Didik TV KPM. TV KPM. Tahukah anda, lagu Kebangsaan Negaraku diperdengarkan buat julung kalinya selepas detik 12 malam di ambang 31 Ogos 1957 di Padang Kelab Selangor. Bermula dari detik inilah, lagu Negaraku terus kekal menjadi lagu rasmi negara. Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Tadi kita dah tahu berkenaan dengan kepentingan menjaga kedaulatan negara, bagaimana ataupun apakah cabaran kita sebagai rakyat Malaysia nak memastikan kedaulatan negara kita terjamin dan juga terjaga. Baik, saya nak tanya rakan-rakan saya di Google Meet, semua masih okey, masih ready, bersedia untuk kita teruskan penerokaan kita? Wah, semua macam tu cikgu. Baik, bersemangat. Sangat bersemangat. Ah, kena pula dengan mata pelajaran kita inilah cikgu, kan? Okey, baik cikgu, kita teruskan penerokaan kita cikgu, silakan. Okey, terima kasih ya Zahara. Okey, kita akan teruskan murid-murid sekalian ya. Okey, mari kita akan lihat. Mari kita terokai apakah kesan kalau rakyat negara kita mengabaikan kedaulatan, untuk mempertahankan kedaulatan negara kita. Baik. Apa kesan pengabaian? Okey, mari kita akan lihat. Okey, yang pertama, Lau, apakah kesan yang akan berlaku kalau rakyat Malaysia tidak mengutamakan ataupun mempertahankan kedaulatan negara? Okey, apa pandangan Lau?
Baik, silakan Lau. Pada pandangan saya, cabaran yang akan dihadapi ialah kesan yang akan dihadapi ialah negara kita akan menjadi tidak aman kerana mungkin akan dicampur tangan oleh kuasa asing. Ya, yeah, betul lah Lau. Okey, contohnya yang pertama, kalau kita tidak mempertahankan kedaulatan negara, Hazar, memang negara kita akan kucar-kacir. Seperti mana peristiwa 13 Mei yang kita tak dapat lupakan sehingga hari ini. Betul, sebab sehingga salah satunya disebabkan mereka tidak mengutamakan kedaulatan negara pada masa itu. Okey, yang kedua pula, saya nak jemput Zinka. Okey, apakah kesan kalau kita mengabaikan tanggungjawab untuk mempertahankan kedaulatan negara, Zinka? Baik, silakan Zinka. Okay, so in my opinion, kalau negara kita tidak berdaulat, it's easy for kuasa luar untuk mengambil alih pentadbiran ataupun campur tangan negara kita. Ya, betul lah Zahar. Kalau kita tidak mempertahankan kedaulatan negara, kemerdekaan negara kita, mungkin kita akan dijajah semula. Okey, itu adalah perkara yang sangat penting. Setiap rakyat Malaysia perlu semai dalam diri mereka untuk kita mempertahankan kedaulatan negara kita. Okey, dan yang terakhir pula cikgu ingin jemput Shalini. Okey Shalini, apakah kesan yang akan berlaku kalau rakyat gagal mempertahankan kedaulatan negara, Shalini? Baik, silakan Shalini. Bagi saya, apabila rakyat negara kita lebih memandang tinggi terhadap budaya luar atau di negara lain, seperti kita ikut dalam TikTok dan trending semua, mereka mudah melupakan tradisi atau budaya negara kita sendiri. Baik. Ya, tepat sekali ya. Okey, kalau kita gagal mempertahankan kedaulatan negara, mungkin perpaduan negara kita akan terjejas dan kita akan terima ancaman daripada luar. Contohnya daripada pelbagai media sosial dan lain-lain. So, anasir-anasir luar akan mula masuk ke dalam negara kita. So, itu merupakan antara kesan-kesan pengabaian tanggungjawab kita untuk mempertahankan kedaulatan negara kita, Azhar. Baik, cikgu. Itu dia pentingnya sebenarnya kita menjaga kedaulatan negara, sebab kalau tidak, kita mungkin akan melalui fasa cabaran yang cikgu sebutkan tadi, dan kita juga akan menanggung akibat ataupun kesan daripada tidak menjaga kedaulatan negara tadi. Baik, cikgu. Saya dah fahamkan, cikgu. Kita akan ada aktiviti, cikgu. Wah, ini yang tak sabar ni, cikgu. Mungkin cikgu boleh ceritakan apakah aktiviti yang kita nak lakukan pagi ni, cikgu. Kali pertamanya, kami telah membawa masuk Google Jamboard. Okey. Di mana merupakan satu platform yang baru diperkenalkan dalam PDPR. Okey, dan hari ini cikgu akan menggunakan Google Jamboard bersama dengan pelajar-pelajar SMK Kawan-kawan Greenland saya. Baik, jom. Macam mana cikgu cara nak? Mari kita menterokai ya. Okey, untuk sesi itu cikgu telah membawa satu soalan. Baik. Okey, murid-murid sekalian ya. Okey, soalannya adalah kalau murid-murid tengok, okey, cikgu telah paparkan soalan tersebut. Soalannya berkaitan tentang rukun negara. Maklumat berkaitan dengan prinsip rukun negara. Sejauhkah anda bahawa prinsip rukun negara, setujukah anda bahawa prinsip rukun negara yang digubal oleh pihak kerajaan mampu meningkatkan semangat patriotisme dalam kalangan rakyat Malaysia? Terangkan dua nilai yang perlu diamalkan oleh rakyat Malaysia melalui prinsip rukun negara. Okey, dua nilai yang perlu diamalkan oleh rakyat Malaysia melalui prinsip rukun negara serta bagaimana prinsip negara ini dapat meningkatkan semangat patriotisme? Okey, baik. Okey, murid-murid sekalian, saya harap dah bersedia. Okey, saya nak murid beri jawapan anda dalam Google Jamboard. Okey, dipersilakan murid-murid sekalian. Jom kita mulakan. 10 markah menanti anda untuk soalan ini. So, kita harap semua murid-murid kita dapat menjawab dengan terbaiklah, cikgu. Baik, silakan. Okey, yang pertama, apakah nilai yang kita boleh kaitkan dengan situasi tersebut? Iaitu berkaitan. Okey, tepat sekali ya. Nan pasal nilai patriotisme. Okey, yang kedua, Emeline punya jawapan iaitu nilai kerjasama dan nilai hormat. Okey, seterusnya pula, bagaimana pula? Apa pandangan anda? Bagaimana? Okey, yang ketiga, nilai keberanian. Okey, tepat sekali. Okey, seterusnya murid-murid sekalian, cikgu nak anda pula beri bagaimana rukun negara ini dapat mengekalkan perpaduan, dapat mewujudkan perpaduan. Dipersilakan murid-murid sekalian. Kita nampak semua murid-murid kita fokus, cikgu, memberi perhatian yang penuh untuk menjawab persoalan yang diutarakan oleh cikgu sebentar tadi.
Baik, kita tengok apakah jawapan yang mereka akan kongsikan dengan kita untuk soalan yang cikgu berikan tadi. Okay, sambil kita menunggu jawapan daripada murid Azhar. Baik. So melalui tajuk ini pun kita dapat terapkan nilai yang pertama, betul, nilai universal patriotisme. Yang kedua, nilai kerjasama. Yang ketiga, nilai hormat. Hormat kepada raja, hormat, baik, kepada pemimpin, hormat kepada bendera, yeah, dan identiti nasional, semua di bawah kategori hormat. Dan yang terakhir pula, nilai keberanian. Yeah. Okey, seterusnya pula, jawapan daripada murid yang pertama. Kepentingan kita mewujudkan, kepentingan rukun negara yang pertama, dapat mewujudkan sebuah masyarakat yang menghormati raja dan negara. Baik. Tepat jawapan pertika. Itulah salah satu prinsip dalam rukun negara kita, iaitu kesetiaan kepada raja dan negara. Yang kedua. Baik. Okey, yang kedua pula, kita haruslah berani menyuarakan pandangan. Tepat sekali ya. Okey, jawapan itu. Yang ketiga pula, meningkatkan kesedaran terhadap kepentingan kita menjaga negara. Memang dalam rukun negara, setiap rakyat Malaysia perlu mempertahankan kedaulatan negara, iaitu kedaulatan undang-undang, baik, keluhuran perlembagaan. Memang dah ada dalam kita punya perlembagaan. Ya. Dan yang seterusnya pula, okay, lagi murid-murid sekarang, apa jawapan anda? Apakah kepentingan kita, kepentingan rukun negara? Baik, okey, kita harus hormat budaya setiap kaum. Ya. Memang dah melalui rukun negara pun kita ada kepercayaan kepada tuan. Ya. Yang pertama itu dah nampak sangat kita daripada pelbagai agama, pelbagai kaum perlu menghormati setiap agama dan kaum. Ya. Okey, boleh gunakan di bawah nilai hormat. Baik. Dan yang terakhir pula jawapan, kita harus hormat budaya setiap kaum. Baik. Okey, okey, dan terakhir pula, iaitu semua kaum perlulah bekerjasama dalam memainkan peranan untuk mewujudkan perpaduan. Baik. So ini satu, kalau kita tengok berdasarkan daripada jawapan-jawapan murid-murid kita yang menyampaikan sebentar tadi, semua majoriti cikgu adalah faham dengan apa yang disampaikan. Dan sebenarnya bukan mereka sahaja yang perlu faham, tetapi saya, anda yang berada di rumah dan kita semua cikgu. Baik, mungkin cikgu sedar tak sedar kita dah sampai ke penghujung untuk teroka didik TV KPM kita pada pagi ini untuk mata pelajaran pendidikan moral, topik kita kedaulatan negara, tanggungjawab bersama. Mungkin sebagai pengakhiran cikgu, rumusan terhadap apa yang kita bincangkan, apa penerokaan yang kita lakukan sebelum kita landing ataupun sebelum kita mendarat, penerokaan kita ini, cikgu, silakan. Okey, terima kasih Azhara. Okey, terima kasih murid-murid sekalian. Okey, kesimpulannya, setiap rakyat Malaysia harus bertanggungjawab untuk mempertahankan kedaulatan negara. Baik. Sebab kedaulatan negara merupakan tunjang untuk kita menjadi sebuah negara yang maju dan disegani dan dihormati, dipandang tinggi di luar negara. Baik. So setiap rakyat Malaysia dalam bulan kebangsaan ini, kita perlulah mempertahankan kedaulatan negara kita. Baik, itu dia. Kita nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Somu atas perkongsian sepanjang penerokaan kita pada pagi ini. Dan saya teringat satu kata-kata, saya nak petik satu kata-kata, kalau kita nak lihat negara pada masa akan datang, maka lihatlah pemuda dan pemudinya pada hari ini. Jadi jom sama-sama kita terus menjaga kedaulatan negara kita, dan yang paling penting, semuanya bermula dari kita. Salam sejahtera. Bye-bye. Pakar IT, pakar ekonomi.
KPM.